Persatuan Bantuan Perubatan Malaysia, Mercy Malaysia, melancarkan tabung COVID-19 India, Mercy Malaysia, bagi membantu negara itu yang terjejas teruk akibat COVID-19. Ia susulan dengan situasi yang mendesak di India, dana diperlukan bagi membeli dan menghantar peralatan perubatan dan kesihatan untuk meringankan usaha bantuan kecemasan bagi kelompok terjejas. Baik, kita akan terus bersama Presiden Mercy Malaysia sendiri untuk bercakap mengenai perkara ini. Terus bersama Profesor Dato' Dr. Ahmad Faizal Perdaus. Selamat pagi, Prof. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prof, apa jenis peralatan bantuan dan kesihatan yang akan diberikan dan bagaimana bantuan ini disampaikan? Kita akan memberi fokus kepada bantuan untuk menyelesaikan masalah kekurangan oksigen dan juga kekurangan alat-alat bantuan pernafasan yang sedang berlaku dengan kritikal di India. Jadi kita akan menghantar alat-alat bantuan seperti oksigen konsentrator, silinder oksigen yang sesuai, begitu juga dengan high nasal flow oksigen cannula devices, serta juga peralatan bantuan pernafasan yang lain. Itu prioriti pertama. Kemudian prioriti kedua ialah alat-alat sokongan dan bantuan, dan prioriti ketiga adalah ubat-ubatan yang sesuai dan juga diperlukan untuk mengatasi masalah di sana. Itu adalah keutamaan kami buat masa ini. Bagaimana ia disampaikan, kami bekerjasama dengan rakan kerjasama di sini, di Malaysia, tapi juga di India untuk menghantar peralatan ini semua, bantuan ini daripada Malaysia ke sana. Kebanyakan daripada alat-alat bantuan yang disebut tadi, terutama sekali oksigen konsentrator dan juga high oxygen nasal flow cannula devices terpaksa dicari di luar India. Sebabnya ialah sekarang ini di India kita tak boleh nak dapatkan barang-barang ini, alat-alat perubatan ini dengan mudah, dan sekiranya ada pun harganya melambung tinggi di pasaran gelap. Jadi kita akan cuba usahakan untuk dapatkan peralatan-peralatan ini daripada luar India, dan kita akan hantar ke sana. Bagaimana itu dari logistiknya masih dibincang dan diperhalusi. Kita ada kerjasama dengan kerajaan Malaysia dan juga kerajaan India dan juga badan-badan korporat di dua-dua negara. Kita berharap akan dapat menghantar barang ini sama ada melalui penerbangan kargo ataupun sekiranya ada penerbangan bantuan dan ataupun melalui laut sekiranya ada bantuan yang disampaikan melalui kapal-kapal yang berlayar daripada Malaysia ke India. Ya, Prof. Kawasan atau daerah atau mungkin negeri di India yang menjadi tumpuan dan sasaran Mercy untuk salurkan bantuan ini? Kita bekerjasama dengan rakan-rakan kerjasama kita di sana dari yang terdiri daripada NGO tapi juga badan-badan industri dan korporat India. Kita telah pun menjalinkan kerjasama dengan Malaysia India Business Council serta melalui mereka dengan the Confederation of Indian Industries di India dan begitu juga dengan rakan-rakan NGO kami yang telah lama kami mengadakan jalinan hubungan kerjasama. Dan kita akan meminta mereka bersama-sama dengan Kementerian Kesihatan di sana, baik di peringkat pusat maupun di peringkat negeri, untuk mengidentifikasi lokasi-lokasi yang memerlukan bantuan secara secara mendadak. Dan antara negeri-negerinya adalah yang kita pertimbangkan ialah Maharashtra, Uttar Pradesh, Uttarakhand dan juga kita lihat juga keadaan di di Bengal Barat. Dan sekarang ini keadaan meruncing di utara dan barat India lebih daripada di selatan. Negeri-negeri seperti Kerala masih lagi bertahan walaupun Kerala juga akan mengumumkan lockdown lagi hari Isnin depan ini. Jadi kita akan menumpukan perhatian dulu ke kawasan-kawasan yang memerlukan bantuan dengan cepat. Kemudian baru kita lihat ke tempat-tempat lain. Ya, Prof, adakah ketika ini pihak Mercy ada merancang untuk ke India untuk membawa bantuan ini? Dan jika ya, persediaan sebelum ke sana bagaimana? Buat masa ini, kita akan banyak bergantung kepada rakan kerjasama kita di sana. Sama ada terdiri daripada mereka, daripada pihak NGO di sana, maupun pihak industri di sana dan juga pihak Kementerian Kesihatan di sana.
kita sendiri akan mengambil cara yang lebih minimalis daripada Malaysia dari segi bilangan staf kaki tangan ataupun kerelawan yang terlibat yang ke sana disebabkan ianya oleh kekangan COVID-19 dan juga peraturan-peraturan serta SOP di kedua-dua negara, bukan sahaja di India tapi juga di Malaysia. Dan kita juga tidak mahu melibatkan pengantaran warga negara kita yang ramai ke sana. Jadi kita sedang bekerjasama dengan pihak berkuasa Malaysia dan juga pihak berkuasa India bagaimana nak melaksanakan perkara ini. Kita yakin kita akan dapat persetujuan dan sebab cara yang kita rancang pun ialah dengan menggunakan tenaga manusia daripada sini yang minima dan mereka tidak akan menjejak kaki ke India. Ya, kalau ada pun yang mengikut ialah untuk memastikan barangan itu dihantar dengan tepat. Kemudian mereka sendiri tidak akan terlibat dengan operasi bantuan itu. Sebab itu kita serahkan kepada rakan-rakan kerjasama kita di sana. Ya, baik Prof. Ringkas saja, mungkin kepada mereka yang di luar sana yang ingin menyumbang dalam usaha ini, bagaimana ia boleh dilakukan? Ya, pertama sekali saya ingin merayu kepada rakyat Malaysia dan juga kepada badan-badan korporat dan badan-badan bantuan sukarela yang lain supaya sama-sama kita juga menyumbang ke arah usaha ini. Usaha ini bukan hanya sebab ada krisis kemanusiaan di India diakibatkan oleh krisis pandemik COVID-19 yang meruncing di sana. Tapi kita harus ingat juga bahawa ianya juga sebahagian daripada strategi kita untuk melawan pandemik COVID-19 ini di peringkat global dan menyelamatkan negara kita sendiri, Malaysia. Sebab sekiranya kita biarkan keadaan ini meruncing di sana, ianya akan lambat laun, tidak tanda akan sampai juga ke negara kita. Kalau sekiranya ada mutasi dan varian yang baru misalnya. Jadi kita seru rakyat Malaysia semua untuk sama-sama kita menyumbang ke arah ini. Di samping, Malaysia terus memberi fokus pada bantuan di Malaysia. Dan sekiranya nak menyumbang secara dana, boleh saja layari website kami www.masi.org.my ataupun Facebook kami dan boleh mendapat butir-butir akaun di sana. Ya. Baik, terima kasih Profesor Datuk Dr. Ahmad Faizal Perdaus, Presiden Mercy Malaysia dengan perkongsian berkenaan.